A run scores.
out. Right. 0-1. Ball. 1-0. Out. Save. Right. 0-1. It's a home run! Hey! Out!
1-0. Right. 0-1. Ball. 1-0. Ball! 2-0. Out! Out! Right. 0-1. A run scores. Right. 0-1. Ball. 1-0. Ball! 1-0. Ball! 1-0. Count is even. Out!
Strike! 0-1. It's a home run! Ball! 1-0. Ball! 1-0. Out! Out! Ball! 1-0. Count is even. Out! Ball! 1-0. He's going with the pinch hitter.
save. Right. 0-1. Right. 0-2. Ball. 1-2. Ball. 1-0. Ball. 2-0. Foul ball. Ball. 3-1. Ball, ball. Take your base. The bases are loaded. Ball. 1-0. Ball. 2-0. A run scores. Hey. Right. 0-1. Out. Out.
Dave! Ball! 1-0. Going to the bullpen. Ball. 1-0. Ball! 1-0. It's a home run! Going to the bullpen. Ball! 1-0. Ball! 2-0. Ball! 3-0. Strike! 3-1. Out! Save! Ball! 1-0. Ball! 2-0.
the pinch hitter. Ball! 1-0. Out! Right! 0-1. Ball! 1-0. Right. Count is even. Ball! 2-1. Ball! 3-1. Bravo! Thank you, mate! Right. 0-1. Out. Ball! 1-0. Hey! Ball! 1-0. Out! A run scores!